What's up, Malaysian? This is RW and you are watching Masa Masa Malaysia. Hari ni kita nak tengok koli. Koli maksud ayam. India panggil koli. Koli sambal, ayam sambal. Okay. Hello. I suruh you jaga ayam sekejap. You can start program, ha? Sorry lah, bro. Okay, anda boleh tunggu sekejap. Minta maaf, bro. Okay, it's okay, no problem. Itu saya punya idea RW. Kalau anda tengok ayam sedang goreng, apa yang kita nak masak hari ni adalah satu masakan saya punya favorite. Personally lah, I just love this ayam sambal. Siapa yang tak suka ayam sambal? Kalau anda pergi ke kenduri orang India, mesti ada ayam sambal. Tak ada ayam sambal, tak ada dinner orang India lah. Memang confirm birthday ke, kahwin ke, semua kenduri ada ayam sambal. Like Deepavali, all the festivals, so Malays also, they love ayam sambal, Indian, Chinese, semua orang. Siapa tak suka ayam sambal? Kalau tak suka, tolong komen. So hari ni I nak tunjuk cara saya buat ayam sambal. Selalu masa kita makan dengan kenduri, kita rasa, wah, sedapnya ayam sambal ni. Tapi macam mana dah dapat rasa ayam sambal yang kita makan di kenduri atau wedding event semua tu. Okay, hari ni saya akan tunjuk. Okay, first kalau anda tengok, ayam ni I dah goreng. I rendam dengan kunyit, dengan garam, itu saja. 10 minit, 15 minit cukup. Lepas tu goreng. Goreng tu tambah goreng penuh lah, macam keras. Goreng 60%, 70% enough. Okay, so dia akan bagi sejenis kelazatan dalam ayam sambal tu. Okay, sementara kita tunggu batch kedua ayam ni untuk masak, I nak giling cili. Okay, cili ni selalu ada orang pakai cili pun juga. Tapi kalau cili ni anda giling dekat rumah atau mixer dekat rumah, dia lagi sedap. Sebab kita boleh tambah barang-barang additional. Okay, first saya masukkan cili kering dalam blender yang telah direndam dalam air. Okay, masukkan semua. Okay, alright. Lepas tu I nak campur sikit dengan bawang putih pula. Okay, 1, 2, 3. Alright, bawang putih. Okay, boleh masak macam tu je. Pasal mesin akan mesinkan semua tu. Lepas tu kita tambah bawang 1 biji. So bawang tu kasih potong sikit lah. Alright, potong. Then masuk. And then kita nak masukkan halia sikit. Alright, halia pun kasih potong. And then masukkan. Okay, tunggu sekejap. I nak check ayam dulu. Ha? Check ayam dulu. Kena check ayam dulu. Hari ni kita kena buat multitask. Okay. Ayam is almost ready lah. I rasa masa kita habis giling sini ni. Okay, I rasa ni ayam boleh ambil keluar lah. Ini dah okay. Okay, lepas tu lagi satu barang kita kena masukkan. Tomato pun kena masuk satu. Okay. So selalu kalau anda beli cili bo, benda-benda ni tak ada dalam cili bo. So, sebab tu kita giling cili dekat rumah, cili tu lagi sedap buat sambal. Right, semua masuk. Campur air sikit. Jangan taruh air banyak. Sekali lagi masa tumis tak sedap. Okay, tunggu sekejap. Ayam almost ready. Aku kena ambil dulu rata-rata. Ayam akan hangus. Rasa dia akan lari. Okay. Ayam dah siap. Okay. Ini pun almost done. Ini dah siap. Atau jangan goreng garing sangat dah. Tak sedap. Dia kena lembut. Okay, lembut. Semua ayam dah siap, ladies and gentlemen. Pakai minyak yang sama untuk buat sambal. So balance minyak ni kita ambil keluar sikit. Kita simpan minyak yang kita nak guna untuk tumis saja. Saya rasa cukup lah. Okay. So sekarang apa yang kita nak masukkan sekarang adalah bawang merah kita kena potong. Sebelum itu saya nak masukkan, yes, kita kena masuk kayu manis. Asal masa ayam kan mesti ada kayu manis, bunga laun, bunga cengkeh dengan buah pelaga. Sikit-sikit cukup. Pasal ayam sikit saja. Ini bukan kari lah, sambal. Okay. Kemudian bunga. Bunga. Mat bunga sedang ambil bunga. Sajalah main-main je. Bukan. Saya sedang mat bunga. Saya bukan mat bunga. Tanya orang luar sebenarnya, kawan. Dia orang tahu mat apa saya. Okay.
Okay, and then buah pelaga, okay lah, 5 biji cukup. Buah pelaga, jangan taruh banyak tau, pasal dia punya bau very strong. Kalau taruh banyak, memang tak sedap. Okay, kita potong bawang, letuis, cepat-cepat potong. Okay, sementara tu kita masukkan kayu manis, api sudah panas. Okay. Bunga lawang, bunga cengkeh, semua masuk. Wah, wah. Okay, and then buah pelaga pun masuk. Jaga-jaga lah, buah pelaga akan letup. Jaga-jaga. Okay, nasib baik hari ini tak letup. Okay, lepas tu masuk sekali kita punya bawang yang telah dipotong. Bawang tu kalau potong kena terus masuk, tak boleh simpan banyak lama. Itu dia cara untuk masak bawang. Kalau simpan banyak lama, it won't be nice. Okay? So, potong-potong, cepat-cepat potong. Jaga punya jari, jangan potong jari dan masuk sekali pula. Potong bawang merah saja, okay? Okay. And then gaulkan, gaulkan bawang merah. Aroma bagus, kayu manis dengan bawang merah. Kalau masa goreng ada punya bau memang hebat. Rasa enak. Okay, tambah lagi sikit bawang merah tak cukup. Right, masukkan semua. Okay, so ni kena tumis betul-betul lah. Okay. Api kena naik sikit-sikit. Okay. Sambil kita tunggu bawang merah ini tumis, kita sambung giling. Okay. Chili sedang giling. Okay, come on, almost done. Okay, naikkan speed sikit. Yes. Okay, kacau sini pula. Okay, so kita kena masukkan daun kari dalam bawang ni. Satu tak cukup, ada dua tangkai. Bau sedap, rasa pun sedap. Okay. Masa tumis bawang, kita boleh tambah garam sekali. Okay, garam jangan terlalu banyak sangat dah, pasal tadi masa goreng ayam, kita dah masuk garam. So, taruh sikit cukup. So, garam akan bagi bawang merah tu tumis cepat sikit. Sebab tu kita masukkan garam semasa tumis bawang merah. Okey, jom kita sambung giling. Naik lagi sikit. Naik lagi. Okey, offkan and also kita potongkan tomato untuk sambal. Okey, jom pasal tomato ni. Tadi masa giling cili tu, kita dah masukkan satu tomato dalam. Tomato ini pula untuk kita tumis. So, yang untuk tumis ni, kita potong kecil. Dia senang untuk tumis. Potong kecil macam ni. Yes! Jangan bazir punya jus. Punya jus tu paling penting. Pakai dua tomato, lagi sedap. Tengok, tadi kita pakai tiga bawang. Bawang merah besar. Dan dua tomato untuk tumis. Okay. Potong kecil, zap. Okay, bawang pun dah almost ready to mix. Kita kacaukan sikit, naikkan api. Yes. So, warna nak jadi macam brown lah. Okay, masa tu kita masukkan kita punya tomato. Yes, tomato semua dia kasih masuk. Tumis sekali dengan tomato. So, macam ni lah kita tumis dengan tomato. Okay, api kasih naik. Senang untuk tumis. Kalau tak cukup minyak, boleh tambah minyak. Tapi saya punya minyak cukup lah tadi. Saya bagi minyak banyak sikit. Nak buat sambal lah, jangan kedekut minyak. Kalau kedekut minyak tak sedap, tumis tak bagus. Minyak kena banyak, baru dia tumis bagus. Rasa pun sedap, hebat. You can enjoy. Okay. Nah, ini almost ready ya. Okay, sementara tunggu lagi, I ambil daun ketumbar. Ini daun ketumbar selalu kita masuk last kan? Tapi, jangan buang akar daun ketumbar ni. Ini daun akar daun ketumbar ni very very healthy. And bau dia amazing. So, masukkan masa tumis. Dia akan bagi aroma dan kesedapan yang berlain. Okay, so it's very healthy. Jadi, ini kenapa mau buang akar tu ada banyak khasiat. Okay. Tengok sekarang tomato dah tumis.
ஆல்மோஸ்ட் அனதுமே தேர்ஜாடி மச்சான் சாய் இருக்கான் ஓகே ஸோ மற்றடி ஆல்மோஸ்ட் சாய் கிட்ட கண் மசன் இந்த கிலிங் யங் ஆல்மோஸ்ட் கிட்ட அப்பேஸ் மிஷின் ஓகே சிலி கிலிங் ஆல்மோஸ்ட் ரெடி ஆல்மோஸ்ட் ரெடி ஆல்மோஸ்ட் ரெடி நான் இப்போ ஸ்பின் satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oke, kita gabur tengok macam mana warna dia, macam mana dia punya texture. Oke lah, saya rasa cukup lah. Sekarang paling penting ya, tumis cili. Kalau nak buat sambal, kita kena bersabar. Jangan cepat-cepat nak habis, pasal selalu saya tengok orang masuk cili sekejap-kejap masukin. Jangan. Cili ni kena tumis betul-betul. Dia kena masak. You kena tengok minyak tu kena pecah tengok. Mari tengok. Sekarang dah mula pecah sikit-sikit lah. Kena bagi dia pecah lagi sikit. And kena kacau lah. Kalau tak dia akan adi pedigiran. Sesiapa yang tengok video saya dia tahu apa tu adi pedigiran dalam bahasa Tamil. So you have to continue to kacau. Baru cili akan masak. So kalau cili itu masak betul-betul, baru sambal kita akan sedap dan power, okay? Sementara tunggu cili masak, kita akan potong kita punya daun ketumbar biasa duduk lah, okay? Kita potong daun ketumbar dan siapkan awal-awal untuk masuk lah sekali, yes. Semua kita masuk, memang bau pun sedap, rasa pun sedap, okay? Bawang ni pun, I nak potong untuk taruh last kan di atas. So ni kena harus pilih halus-halus lah, sehalus yang mungkin. Okay. Yes. Done. Jom kita tengok cili. Okay. Sedang tumis. Oh, bau hebat. Okay lah. Dah ada bau sambal ayam. Memang dah ada belum masuk ayam tapi dah ada bau sambal ayam. Kenapa? Kerana kita pakai minyak yang telah goreng ayam. So why I use that oil? Pasal kita goreng ayam kan, ayamnya juice, essence, semua kan turun dalam minyak. So you pakai balik minyak tu, sebelum masuk ayam, sambal akan automatically jadi sedap. Sekejap, I taste tengok. Menyelerakan. Okay, garam. Kena tambah sikit saja pasal ada begitu tadi, jangan terlalu banyak pasal ayam pun ada garam. Sikit cukup. Right. Gaul. Okey, sekejap lagi kita nak masuk ayam yang telah digoreng. So ada orang tanya, perlukah, confirm ke kita kena goreng ayam macam ni? Boleh tak kita taruh tanpa goreng ayam? Boleh juga. Kalau anda tak mau goreng ayam, boleh taruh fresh chicken also. Tapi kalau goreng ayam, it's a different taste. Maybe you can try with goreng, without goreng, then you akan rasa goreng sikit dengan kunyit, dengan garam, lagi sedap untuk sambal, okay? So, I rasa chili kita almost getting cooked. Let me see. Okay, I can naik an api sikit. Bau pun very, very nice. So, masakan macam ni, kita payah pakai MSG ke, Ajinomoto ke, apa-apa tak payah pakai. Perasa ke, nothing. Tanpa pakai additional things macam ni, you dah dapat natural, very good taste. And also, tomato ni very good for health, especially for your skin. Kita tengok betapa banyak tomato kita pakai dalam masakan hari ni. So, masaklah ayam sambal selalu. Very good, chicken, protein, tomato, onion, spice, amazing. Okay, sekarang cili dah masak, bau dah bagus. I nak masuk ayam, semua ayam dalam. Kita punya sambal, okay, tengok. Semua kasih masuk. Okay. Dan kita gaul sekarang. Kita gaul bagi sepati. Kecilkan api sikit. Okay. Satu cili dah masak kan? Kecilkan api sikit. Gaul bagi sepati.
Okay. So sekarang masa gau ni, ayam tu kena serap sambal tu. Dia kena masuk, ayam tu kena absorb the sambal. Sambal tu kena serap the kunyit dan garam. So baru rasa dia akan sebati and it will be amazing. Okay. Gau lagi sikit. Looks nice, huh? Ayam hari ni sambal ayam. Memang jadi lah hari ni sambal ayam. Power betul. Okay. So last kali kita masukkan bawang fresh yang telah dipotong tadi. Semua dalam kuali. Sekali dengan daun ketumbar. Dah semua masuk. Okay. Then kita gaulkan semua. Gaul. Itu je, ladies and gentlemen, kita punya ayam sambal dah siap. I nak buat food testing dulu, macam mana rasa dia. Very rich dengan bawang, daun ketumbar, sambal, tomato dan sebagainya. Mana suduku? Okay, nasib baik ada simpan satu sudu di bawah. Okay. Oleh kerana makanan ini sangat panas, I nak pakai sudu dan taste. Perfect. Wow. Hebat. Kalau lelaki, if you're at home sekarang, I'm sure you can free kan. Masa of the wife. You confirm fall in love again with you. Kalau anak-anak, masakan untuk ibu bapa anda. Mereka confirm akan fall in love. It's such a lovely recipe. I rasa macam sekarang dengan kenduri lah. Pasal air ada apa rasa kenduri ni. So ayam sambal cara BGW tu cuba di rumah senang saja sekejap boleh masak. Enjoy cooking, enjoy eating, be happy always. Signing off from you, the one and only BGW. Ayam fresh, the mix well dengan sambal amazing. Ooh. Okay, biar saya sambung makan ya. Lain kali saya jemput, sekarang boleh cuba di rumah dulu.